Tiada sebarang usul mengenai pilihan raya umum ke-15 dibincangkan dalam mesyuarat khas Majlis Tertinggi UMNO pada Khamis. Sebaliknya, Perdana Menteri dan Naib Presiden UMNO, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob memberitahu ia sekadar laporan daripada Wakil Majlis Tertinggi ke mesyuarat sayap. Bincang apa? Seperti tahun-tahun dulu lah. Ada bincang apa hari ini tak? Kita usul daripada laporan daripada Wakil MP ke mesyuarat saya. Itu saja. Ada hari you? Tak ada. Ada apa usul tu? Ha? Ada banyak usul? Usul besok lah.